Pelaksanaan Industri 4.0 amat penting dalam mengukuhkan ekosistem serta daya saing industri otomotif negara. Untuk itu, Institut Otomotif Malaysia MAI berharap kerajaan memberi peruntukan khas bagi memudahkan pelaksanaannya pada pembentangan bajet 2018 nanti. Ketua Pegawai Eksekutif MAI, Datuk Madani Sahari berkata, pelaksanaan Industri 4.0 perlu bermula daripada pihak vendor dengan meningkatkan kapasiti melalui sistem pembuatan yang lebih cekap. Kita memerlukan kepada tahap automasi yang tinggi, kita memerlukan kepada connectivity ataupun data, data transfer daripada proses ke proses, dan juga kita memerlukan kepada mempunyai keupayaan untuk mereka bentuk bukan hanya produk tetapi proses yang baru ataupun mereka bentukkan proses yang sedia ada dan menjadikan ianya atau menjadikan proses tersebut lebih optimum, lebih bernilai tinggi, lebih produktiviti dan sebagainya. Sistem pembuatan yang cekap mampu meningkatkan jumlah pengeluaran alat ganti yang berkualiti tinggi sekaligus membantu pengeluar kenderaan mempercepat proses pembuatan kenderaan. Selain itu, fokus bajet juga perlu terarah kepada menggalakkan usahawan dan pemain industri untuk menceburi bidang perniagaan baharu. Beliau berpendapat proses kitar semula, pembuatan semula dan pengedaran alat ganti merupakan industri baharu berpotensi untuk diterokai. Antara fokus utama dalam bajet 2018 adalah untuk membuka peluang perniagaan baru dalam industri otomotif. Dan antara sektor yang cukup berpotensi ialah sektor pembuatan bateri litium yang digunakan dalam kenderaan cekap tenaga ataupun kenderaan elektrik. Ini kerana banyak pemain industri ataupun pengeluar kenderaan mula beralih kepada mengeluarkan kenderaan yang berkonsep cekap tenaga dan elektrik, namun menghadapi masalah apabila sukar untuk mendapatkan alat ganti atau komponen bateri litium. Ini satu sektor yang perlu dieksploitasi oleh pemain industri tempatan kerana ia bukan sahaja untuk pasaran dalam negara tetapi juga ia untuk pasaran ekspor pada masa akan datang. Kewujudan perniagaan baharu akan melahirkan peluang pekerjaan khususnya untuk rakyat tempatan. MAI juga merancang untuk mengurangkan kebergantungan industri otomotif terhadap pekerja asing yang kini berjumlah 120,000 orang. Justru, institut itu mewujudkan program pencarian bakat dan kini telah berjaya melahirkan 20,446 pekerja tempatan. Kamal Firmansyah Kamaludin melaporkan untuk Berita RTM.